Mamen. Selamat Hari Raya, maaf zahir dan batin. Minta maaf sebab terlampau lama menghilang, sibuk menguruskan hal-hal duniawi. Ini pun hal duniawi juga kan. Jadi ini orang bilang comeback raya. Kejap lagi kita akan pergi konser. Tapi sebelum tu sekarang musim raya. Raya itu 1 bulan. Kita pergi open house. Siap bawa buras lagi dari Tawau untuk kawan kita. Buras plastik sampah lagi dipakai. Plastik sampah lagi dipakai. Assalamualaikum. Beraya. Woi, nak mau tengok kamera. Asik. Ni baru betul beraya, dok. OOTD raya. Gede raya, gede. Mana tuan rumah? Selamat raya, sobat. Apa kabar? Baik. Kenapa Pizuan? Apa kau tanya? Jam kau datang. Iya, memang tak manis langsung. Jam kau datang aja. Jalan kau balik ke mana? Makan kamu, jangan kamu bercerita. Makan kamu. Foto session. Kami sekeluarga mengucapkan Bye. Oi. Selamat Hari Raya. Maaf zahir dan batin. Selamat Hari Raya. Oi, pergi mana siap baju Melayu? Mana? Kita mau tengok bapak lipas. Masuk mosh pit pakai baju Melayu. Aku orang Melayu yang akan membela bangsaku. Cek. Kita sudah tiba di idea apa namanya? Kadek-kadek DS labu mikir. Selamat Hari Raya. Selamat Hari Raya. Selamat Hari Raya. Berkumpulnya anak-anak Hard Rock Malaysia. Yeah baby. Kita mengumpul siapa-siapa yang baru balik dari open house. Jom, weh. Nak start dah, weh. Jom, come on. Kita jangan lagi membuang masa sebab kita sudah lambat. Okay. Thank you brother. Selamat Hari Raya. Selamat Hari Raya. Hai selamat Hari Raya. This one is called Kill the Noise.
okey bro, jangan record, dia tak suka dia record. Sama ni. We want more. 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 We want. Baik, enggak tu berada otak ni. Timbat lah bau dia. Buka Ji, buka Ji. Buka Ji. Terbang ni. Mik, masuk poket. Aku dah ada poket. Terbang ni, terbang. Now we're gonna take you to Sacramento, California. One of our favorite bands. We used to go see them in the small clubs. They inspired me so much. Melomaniac. It's just one of those days. Little time machine. Kill my life into pieces. I'm trying to switch suffocation, no breathing. Don't give up, give up, come on, bleeding. Do you even care if my time bleeding? Would you be wrong, would you be right? Mutilation out of sight. And I can't bet it's suicide. Cause I'm losing myself, losing my mind. There's no bone, losing my mind. Losing my sight, losing my mind. We love you all. God bless you all. We are family, and we are Papa Roach. Papa. Papa Roach. Papa Roach. Papa. Papa. Papa Roger. Not Papa Roach, it's Papa Roger. Metal Melayu. Still in black, bro. Ada teaser tengkorak-tengkorak burung. And I know it's not your time. Siapa kenal band apa tu? Itu macam teaser untuk Hitman punya next concert. Kita dah pula tahu. Thank you brother. Open house paling chaos. Tak ada orang pernah buat open house macam ni. Paling Sampai raya pada. Selamat Hari Raya. Tuan Batin besar. tak ada. Zahir je. Kalau betul, naik cepat. Let's go. Let's go. Akulah budak. Ini baru betul. Anak lipas. Tapi kau tahu ni, mosh pit tadi. Oh, bapa. Aku bantai geng-geng milenial. Keras sangat ke Tak ada, sorry, milenial? Bercakap macam bukan milenial. Kemanakah kita? Adakah menyambung raya? So kita extend mosh pit. Cuba aku cakap sini. Enggak, sekarang ni kenapa? Aduh. Dari raya pergi open house, balik lagi kita pergi beraya. Sekarang kita di apartmen di tengah-tengah kota Kuala Lumpur. Betul lah, Kuala Lumpur ke cik?
Depan Mid Valley. Mid Valley. Sambungan open house ni tadi, ini dia punya second part. Lepas ni ada lagi gig. Sudah tadi konsert, ada lagi gig lepas ni. Tapi tak tahu kita boleh rakam ke lagi sebab memori macam mau full sudah. Memori full lah. Gelak aku. Nampak official merch. Tengok, buka lagi tangan. Ini kurta, betul-betul. Tadi pakai baju Melayu. Bukan baju. Potong sikit. Bagi kurta. Sekarang baru guys. Sekarang tingkat, tadi tingkat 41. Okay. So, tuan rumah tengah masak. Cerita hantu lah. Minum Okay, anda bersama. Aku ada teka-teki. Makan silakan. Buat tuan rumah pula. Teka-teki dia, kenapa air Milo tak sesuai dengan orang yang kurang upaya tak ada kaki? Lama sangat nak teka-teki ni. Kau jawab Pik. Aku malas ni. Orang yang tak ada kaki kenapa tak boleh minum Milo? Sebab Milo untuk kuatkan tulang. Salah. Ini bukan Elmam. Sebab Milo untuk tagline dia melangkah jauh. Oh, so macam ni agak bro. Galaxy Z Flip, la evolución del diseño. Cancel dia guys, cancel dia. Outfit after beraya. Balik Netflix. Bantai. Lepas tu main. Sudah open house, konsert, open house lagi tengah malam. Kalau kita sambung lagi konsert ni memang merepek sudah ni. Aku tak sangka. Aku tahu lagu-lagunya okey tapi ada berapa 5-6 lagu je yang aku tahu betul. Aku tak sangka lagu-lagu yang lain tu yang macam uish. Baik ke lagu-lagu dorang boleh dilayan oleh anak-anak muda zaman sekarang. Tapi apa yang kita tunggu lagi daripada Hitman Solution? Macam ada Ura-Ura, Avenge 74, A7X gak Fighter. Jom. Dataran. Datangan. Ambil motor tukar kereta. Tukar kereta. Ambil motor. Tapi kalau boleh satu lah aku paling mau. Limp Bizkit. Ini urut-urut. Apa? Tapi dia main lagu Limp Bizkit satu kan? Selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf zahir dan batin. Sampai bersua di event yang seterusnya. Mamen.